Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana di petangan begini kita terus belajar tentang ilmu tip pengobatan, ya. Hari ini banyak Pak Haji nak cerita tentang apa yang disebut sebagai makanan ataupun jahe ataupun halia yang dijadikan sebagai satu ubat-ubatan yang sangat-sangat baik. Itu yang pertama. Yang kedua, sebelum itu rasanya izinkan kepada Pak Haji untuk menerangkan kenapa, ya, banyak-banyak pengobatan yang ada, pengobatan herba kita, herba Cina, herba di India, herba di Pakistan. Kebanyakannya kalau mengambil herba, jangan makan ayam, ya, maksudnya jangan makan daging ayam goreng ke, ayam bakar ke, tak boleh. Kenapa? Kenapa soalannya, ya? Sebab setahu kita bahawa permintaan bagi pasaran ayam ni sangat-sangat tinggi. Ada anak-anak kita yang tak mau makan ikan tapi makan ayam. Kalau boleh ada ayam setiap hari. Itu yang jadi masalahnya. Bukan soal harga kita boleh beli, harga kita boleh dapatkan, tetapi yang jadi masalahnya ayam itu adalah racun pada kehidupan kita. Kenapa ayam jadi racun? Sebelum itu, Pak Haji nak tanya, dah minum kopi radik, black radik, dan kita dah gunakan apa yang dipanggil sebagai embun pagi spray, ya, embun pagi spray khususnya untuk muka, ya. Itu dia, antaranya untuk muka, dan dia bukan hanya itu, dia untuk antivirus dan juga boleh digunakan bersama dengan SJ2. Jadi alhamdulillah. Baik, untuk itulah maka Pak Haji sambung lagi, iaitu ayam. Ayam ini satu industri peternakan yang besar di seluruh dunia. Ya, banyak sekali semua orang menternak ayam. Tetapi permasalahannya ayam ini banyak menggunakan bahan-bahan kimia. Daripada usia 1 hari sampai kepada hari kita sembelihnya. Ya, jadi itu yang menjadi permasalahannya kerana bahan kimia yang terakumulasi di dalam lemak ayam khususnya, ya. Jika kita tengok ayam itu ada macam lemak di bawah kulitnya itu sebagainya, dia tersimpan di situ racun-racun yang berbahaya. Banyak anak-anak kita yang suka makan kulit ayam, betul? Kulit ayam itu ya ada lemak-lemak sikit, memang enak, tetapi kesannya mendatangkan penyakit-penyakit seperti mana ketumbuhan, fibroid, cyst, darah bulan yang tak betul, dan boleh mendatangkan lagi penyakit gatal-gatal di kulit-kulit kita ini, dan boleh menyebabkan, yang lebih penting yang Pak nak sampaikan ini, bila kita makan ayam, herba tak berkesan. Kenapa herba tak berkesan? Soalnya, ya. Baik. Semalam kita dah cerita bagaimana ayam itu mempunyai permasalahan daripada bahan-bahan kimia dan sebagainya, tetapi apa yang Pak nak sebutkan di sini bahawa bila kita ambil herba, ya, herba itu dikalahkan oleh alergiknya ayam. Jadi oleh sebab itu, maka kalau kita belajar tentang petunjuk, yang pertama Pak Haji akan sebut tentang hormon, yang kedua vitamin C, ya, yang ketiga kita perlu kepada bahan ataupun kita sebut sebagai albumin misalnya. Tetapi satu hal yang kita nak kena penting, yang kita kena lihat, kalau kita setiap hari mengambil makanan alergi yang tubuh badan kita boleh terima, sistem kita akan berkejar ke arah makanan alergik tersebut, meninggalkan daerah tubuh yang lain. Bagaimana dia nak memperkasakan organ-organ yang lain? Jadi semua sistem imuniti kita akan bergerak ke perut, menyebabkan bagaimana kawasan-kawasan lain dapat dibina, bagaimana proses repairing yang nak dilakukan kepada organ-organ yang lain. Begitu. Alergik ni
Kalau boleh Pak Haji buat contoh ya, kalau ada dalam negara kita orang yang membuat kerusuhan ya, membuat kerosakan, tentera-tentera semua, pengawal-pengawal yang berada di sempadan negara itu akan pergi untuk menyelesaikan permasalahan di dalam negara, mengakibatkan sempadan negara akan dimasuki orang. Itu akibatnya. Akibatnya bukanlah sebabnya kita tak mahu orang itu makan ayam. Ayam bagus, sumber protein yang bagus. Tetapi alergi ini menjadi permasalahan dalam pengobatan herba. Jadi oleh sebab itu, kalau kita katakan kita bagi herba tu dah betul dah, ya, ambil herba tu dah betul dah, sinergi herba pun dah betul, air pun dah minum cukup dah. Tetapi masalahnya pada masa yang sama, usupan atau pemasukan makanan-makanan yang alergik berterusan dalam tubuh badan kita, di mana akhirnya herba itu tertindas di bawah, sementara makanan alergi itu ada di atas. Herba tak berfungsi. Jadi oleh sebab itulah, maka kalau kita ambil herba, kita ambil terasi misalnya, ambil belacan, tak mau dia. Ambil herba, kita ambil apa kita panggil telur asin. Telur asin. Ya, kita ambil telur asin tu boleh, tetapi kita tak boleh ambil berpanjangan kerana dia ada bahan alergi. Begitu bagi seseorang yang mempunyai alergi terhadap dirinya sendiri. Jadi kalau dia alergi terhadap dirinya sendiri, bagaimana dia mau mendapatkan hasil daripada pengobatan herba yang dia ambil? Inilah yang Pak Haji nak sebutkan, bahawa menyebabkan herba kita tidak berfungsi. Jadi oleh sebab itu, kadang-kadang masalah yang berlaku ialah masalah di perut, masalah di usus, berlengketan di situ, jadi tumor di situ, jadi bisul dekat situ. Jadi yang menyebabkan prestasis ini, pengeluaran daripada tinja itu tidak bagus. Tidak bagus. Dan akibatnya orang yang banyak mengambil daging ayam ini, dia jadi sembelit. Bila dia sembelit, racun tak dapat dikeluarkan, dia jadi jerawat. Bila dia tak jadi jerawat pada kulit luar, dia jadi jerawat dalam rahim, jadi kista, miom dan fibroid. Ataupun dia jadi ketumbuhan tumor di payudara, ataupun dia jadi apa juga yang berlaku yang mengakibatkan dengan hubungan hormon related. Jadi penyakit-penyakit yang ada hubungan dengan hormon. Penyakit kanser. Penyakit kanser ni ada kanser yang ada hubungan dengan hormon, ada kanser yang tak ada hubungan dengan hormon. Tetapi kanser yang tak ada hubungan dengan hormon pun kadang-kadang berasal daripada kanser yang ada asal daripada hormon. Misalnya kanser di payudara. Bila sudah masuk kepada stage yang ketiga, yang keempat, dia pergi ke tulang. Tulang bukan kanser yang ada hormon related, tetapi dia akan jadi kanser daripada penjalaran, menjalarnya, malignannya, kanser daripada payudara. Jadi oleh sebab itu, maka ayam ini kita tak boleh ambil. Kalau ambil sikit-sikit tu bolehlah, tapi kita tak boleh ambil secara berterusan. Dalam ayam itu ada serbuk tulang, dikalsium fosfat. Di dalam makanan ayam itu ada dimasukkan juga dengan serbuk darah. Serbuk darah. Kalau ikan memang betul fish meal, tetapi ikan tidak mempunyai permasalahan. Tetapi kalau sebut darah, juga dimasuk blood meal. Dimasuk juga dengan racun-racun daripada bahan kimia beta agonis. Dimasuk lagi dengan bahan-bahan yang membuatkan ayam itu cepat membesar, cepat dapat hasil. Jadi kalau ayam tu cepat besar, maka yang kita kena buat, yang dilakukan ialah memberikan satu obat khusus untuk membuatkan dia terus makan sampailah dia disembelih. Dia terus makan. Ini satu kerosakan yang dilakukan di dalam tubuh badan ayam untuk mendatangkan selera yang tidak berhenti. Maka pembesarannya cepat, hasilnya cepat.
Jadi untungnya berlipat. Yang jadi permasalahannya, penambahan daripada kesemua bahan-bahan kimia tadi sekaligus memberi efek kepada pengguna. Jadi itulah yang Pak Haji nak sampaikan pada hari ini. Bapa ibu ya, tolong ambil perhatianlah, anak-anak kita lah selalunya yang suka sangat dengan ayam ni. Dan Pak Haji sampaikan juga pada anak-anak Pak Haji juga suka sangat makan ayam. Tapi cuba kita alihkan daripada ayam yang kita gunakan, ayam komersial yang gunakan daripada bahan kimia, kepada ayam organik. Ayam organik atau ayam herba atau ayam tanpa vaksin. Itu yang Pak Haji ingin mengajak ke semua kita menternak ayam. Menternak ayam sudah jadi kewajipan. Sebab kita tak dapat melarikan diri kita daripada tidak guna ayam. Kita boleh sebut begini, saya tak makan ayam. Ya boleh. Tapi anak kita, cucu kita boleh kata orang rumah saya tak makan ayam, di rumah saya tidak makan ayam. Baik, macam mana ketika anak kita sudah ada rumah yang kedua, rumah yang lain? Ketika cucu kita sudah mempunyai rumah, mereka ada keluarga mereka makan ayam. Makan ayam mana yang mereka nak makan? Ini yang kita kena ternak sendiri. Jadi oleh sebab itu, bila kita bicarakan tentang pengobatan herba, kita tidak hanya tertumpu kepada obat-obatan, tapi tertumpu kepada makanan juga, supaya makanan itu menjadi ubatmu dan ubat menjadi makananmu. Masya Allah. Jadi mulai pada hari ini, ayo kita ubah. Kita biar anak-anak kita makan ayam, tapi ayam sihat. Ya, ayam sihat. Jadi ayam sihat salah satunya ayam brand Radik. Ayam brand Radik. Jadi ayam brand Radik ini insya-Allah ya, kita sudah pun memulakan dan di Malaysia dan juga di Indonesia, dan kita harap seluruh negara di Nusantara ini mula menternak ayam brand Radik. Alhamdulillah, syukur. Baik. Kemudian pada hari ini Pak Haji sebenarnya nak cerita tentang zingiberase. Zingiberase. Apa tu ya? Zingiberase ini ialah keluarganya jahe, keluarganya halia. Masya-Allah ya. Nak cerita tentang halia. Halia ini kerana dalam surah Al-Insan ayat 17, surah Al-Insan, surah manusia, Allah Ta'ala cerita tentang halia. Cerita pasal satu minuman yang dimix, yang dicampur di dalam syurga. Salah satunya daripada zanjabil. Masya Allah ya. Jadi seperti mana yang telah Pak Haji cerita, bila sebut saja sesuatu yang disebut dalam Quran mesti mempunyai keajaiban, kehebatan, ketinggian ya, sehingga kan kalau kita nak mengkaji nanti dalam kajian ini Pak Haji ceritakan ya bagaimana zanjabil ini digunakan untuk ubat. Sebelum itu pertama sekali ubat apa? Baik, pertama sekali untuk hilang sakit sendi. Hilang sakit sendi, ngilu-ngilu dan sebagainya. Bagaimana ya? Cara dia ambil halia, potong, masuk dalam minyak zaitun. Ni halia macam ni. Ketika kita cari halia, kita kena ingat kita tak boleh ambil halia muda. Kena ambil halia muda untuk bambu, untuk di dapur. Ya, tapi kita kena cari halia tua. Lagi lama halia itu lagi bagus. Yang usia setahun lebih lah, yang ada serat di dalamnya. Ni ada serat di dalamnya ini. Itu di antaranya. Kemudian halia ini dia ada ibu halia ya. Ibu halia ini induknya. Ini induk halia. Ini induk halia. Ya, yang ni tunas-tunas dia. Ini induk halia. Ya, kita potong induk halia, potong, masuk dalam apa? Dalam minyak zaitun. Bila kita masuk dalam minyak zaitun, nanti minyak zaitun itu menyerap halia yang ada di sini. Selepas 1 bulan, minyak tersebut sudah boleh guna untuk sendi. Terutamanya pada orang yang ada masalah dingin atau musim dingin atau musim hujan. Ya, sebab apa?
di dalam musim dingin ini darah kita menjadi agak sikit kental. Jadi kita kena panaskan darah tersebut. Begitu juga dalam perawatan Islam, ya, ada pendapat yang mengatakan bahawa ketika musim dingin akan jadi blockage di dalam hati kita. Hati kita tersumbat kerana musim dingin. Jadi cara dia untuk menghilangkan ketersumbatan di dalam hati kita, maka perlu ambil halia, jahe. Ya, jahe. Macam mana cara membuatnya sebentar lagi akan Pak Haji terangkan. Tapi sebelum itu Pak Haji terangkan dulu, ambil halia ni potong. Kemudian barulah kita campur dengan minyak zaitun. Kalau kita tak mau potong, kita boleh gunakan ini. Ya, boleh gunakan yang ini. Pak Haji tunjukkan, iaitu kita boleh menggunakan diparutkannya begini. Misalnya. Dengan kita memarutkan begini pun boleh juga, sangat bagus. Jadi hasil parutnya itu, ini dia hasil parutnya ini dicampurkan ke dalam, minyak zaitun. Bagus sekali. Nanti selepas 1 bulan, minyak itu kita tutup, ya. Lepas 1 bulan kita sapu untuk bahagian tubuh yang dingin. Kebiasaannya apa dia, ya? Kebiasaannya yang pertama di bahagian kaki waktu nak tidur malam, ya. Dan yang kedua di bahagian perut juga kita menyapunya. Jadi kalau anak-anak pun kembung, boleh sapu dengan minyak zaitun yang dicampurkan, yang diperamkan jahe di dalamnya, yang diperamkan dengan halia di dalamnya. Masya Allah, satu terapi yang mudah. Kalau tak ada minyak zaitun, boleh tak guna minyak VCO? Boleh, minyak VCO. Kalau minyak sawit boleh tak? Boleh. Tapi taklah sekuat minyak zaitun dan minyak VCO. Sebab yang pertama sekali, syarat dia minyak itu mesti cold press. Cold press ni maksudnya dia bukan minyak masak. Kalau minyak sawit yang dijual tu masak. Daripada isi rong sawit itu dimasak sampai keluar minyak. Dia sudah melibatkan pemasakan api. Tapi yang terbaik untuk kita rendamkan dalam cold press. Apa yang cold press? Dia keluar minyak itu bukan dengan cara masak, tapi di press. Atau seperti VCO, tidak gunakan api juga. Jadi minyak itu bila dia tak dimasak, dia ada upaya untuk menarik. Jadi dia akan menarik apa dia? Tak kiralah apa juga bahan aktifnya, ya, sama ada daripada zinjirolnya ataupun apa juga yang diambil daripada bahan aktifnya itu diserap masuk ke dalam minyak tersebut. 1 bulan kita ambil ini, Masya Allah, sangat bagus. Namanya minyak apa? Minyak zaitun campur halia. Apa dia? Zaitun halia atau zaitun jahe ataupun minyak apa pun tak apa. Letak saja apa nama nak letak. Itu letak. Boleh jual tak? Boleh jual saja. Kalau kita mau jual, sebab apa? Ini sangat baik untuk wanita lepas bersalin. Lepas bersalin pun macam tu juga. Kaki selalunya dingin, tangan selalunya dingin, bahagian perut, bahagian rahim tu dingin saja. Apatah kalau hari hujan, hanya orang yang selepas bersalin saja tahu kadang-kadang giginya begitu dingin. Macam mana cara nak dinginnya? Allah bagikan petunjuk surah Insan ayat 17. Masya Allah. Sebab apa? Nak cerita pasal zanjabil. Nak cerita pasal minuman di dalam syurga. Mix satu minuman di dalam syurga. Hebat. Itu baru yang pertama. Yang kedua, di mana dalam kajian-kajian mendapati bahawa daripada keluarga zingiberase ini, ya, halia ada banyak jenis lah. Halia biasa macam ni, halia merah, halia bara. Lepas tu ada lagi temu juga, macam halia juga. Temu ireng, temu kunci, temu mangga. Macam halia juga, daripada keluarga yang sama juga mempunyai khasiatnya. Ya, itu di antaranya. Baik. Kemudian apa yang Pak Haji nak sebutkan di sini dalam pengkajian, ya.
dalam pengkajian, dia sangat-sangat baik untuk orang yang ada masalah sembelit. Sembelit ini berartinya macam mana kita nak bersihkan usus kita itu. Cara kita nak sapu supaya jangan ada yang berlengketan, jangan ada yang tersumbat di usus kita itu. Cara dia ialah minum air daripada air halia, air zanjabil. Minum dia. Tetapi jangan banyak sangat ya. Jadi kita parut-parut macam ini, macam Pak Ji dah siapkan ini. Kita dah parut-parut begitu. Kita masukkan saja dia ke dalam gelas. Masukkan dia ke dalam gelas begitu. Tengok ya, Pak Ji tunjukkan macam mana. Masuk. Daripada itu, kemudian kita masukkan air panas. Tak perlu didih. Ini kita ambil air panas. Ini dia air panasnya. Salah. Ini dia air panas. Ini air panas betul ni. Taklah perlu panas betul, tapi air panas lah. Macam tu. Itulah dia, cukup. Jangan banyak-banyak sangat. Ya, halia ini dia hangat. Hangat dia supaya dia menghangatkan di bahagian perut kita. Jadi ketika kita kembung, misalnya kita minum air hangat, supaya memberi isyarat supaya tolong semua sistem badan, perhatian, beri pertolongan di perut, di usus. Minum air hangat macam ni. Jadi air hangat ni kita boleh campur gula perang, beli apa dipanggil brown sugar. Masuk brown sugar ke dalam ni, lalu kita minum. Jadi tidak perlu rebus. Kalau rebus dia terlalu pahit. Ya, dan tidak boleh terlalu banyak ya. Satu senduk ni lah. Ni apa kita sudu ya. Satu sudu. Ini yang dah diparut, habis kurang banyak tu saja. Jangan masuk banyak-banyak sangat ya, sebab dia nanti kita tak mau dia berlaku iritasi. Ya, nanti akan Pak Ji terangkan nanti. Faham ya? Jadi ini adalah salah satu daripada ubat pencahar, laxatif, pelawas yang paling mudah. Gunakan ini. Jadi kita campurkan sikit dengan gula aren, boleh. Campur lagi dengan apa kita panggil brown sugar, boleh. Gula putih boleh tak? Boleh lah kalau tidak ada apa-apa. Tapi sebaik-baiknya tak payahlah guna gula putih. Gunalah gula merah dan sebagainya. Itu dia antaranya. Dia ubat ini dalam kajian yang lebih dahsyat sekali, dia adalah anti kanser usus. Dia bukan hanya sekadar melawas. Kalau hanya sekadar melawas, banyak herba-herba. Pokok kangkung boleh lawas. Ya, daun sena boleh lawas. Tapi yang bertindak sebagai anti kanser usus, guna ini. Kalau siapa ikut dulu dalam penjelasan darah apa yang banyak kali kena kanser? Darah apa? Cuba jawab. Pak Ji nak dengar. Dah ikut kuliah ni dah banyak kali dah. Darah apa? Jenis darah apa yang selalu kena penyakit kanser ini? Tak kira lah kanser apa pun. Payudara kah kanser, cervix kah kanser. Jenis darah apa? Supaya mudah kita nak jadikan dia sebagai minuman. Jahil sebagai minuman. Kebanyakannya darah AB. Darah AB ni selalu jadi kanser. Jadi oleh sebab itu, maaflah. Ya, kalau Pak Haji ingin berpesan kepada semua yang dengar program ini, mana-mana yang darah AB, angkat tangan. Darah AB, ambil jahil selalu. Supaya jahil ini dia akan mengelakkan daripada berlakunya kanser. Ya, sebab dia dalam badan kita ni, ada di bahan yang dipanggil karsinogenik, iaitu bahan beracun yang boleh menyebabkan kanser dalam tubuh badan kita ini. Wujud bahan-bahan karsinogenik yang kita ambil, seperti mana minyak yang telah digunakan, apa juga makanan-makanan yang lain, pewarna, bahan awet yang tak jadi darah, tak jadi daging, tak jadi rambut, tak jadi tulang, dia jadi racun. Namanya karsinogenik ini yang berada dalam tubuh badan kita. Macam mana kita nak flush, kita nak keluarkan air daripada zanjabil. Masya Allah, zanjabil. Jadi kanser usus ni banyak berlaku ni. Orang sembelit.
Ya, daripada pertanyaan-pertanyaan yang Pak Haji dengar itu pun bukan banyak pertanyaannya Pak Haji. Susahlah buang air besar. Kalau kita tengok dekat bahagian tapak tangan ini, ini ingat ni, kita dah belajar dah. Kita tengok dekat sini merah. Ya, itu untuk masalah kadar kolesterol yang tinggi. Tengok di sini hitam. Itu masalah sembelit. Sembelit di situ. Baik. Bila kita tengok masalah sembelit, maka orang ni dengan otomatisnya bila dia ada sembelit, walaupun dia kurus, walaupun dia bukan macam ada anak Pak Haji tu kalaupun dia macam tu, tapi kadar kolesterol tinggi. Kadar kolesterol tinggi. Bila nak, macam mana cara nak bagi kadar kolesterol tinggi ni, dia kena pecah lemak tu. Macam mana nak bagi pecah lemak? Ya, itulah dia, kita menggunakan zanjabil. Jadi artinya zanjabil ini dia mengelakkan berlakunya kanser usus, dan dia juga untuk menurunkan kadar kolesterol yang tinggi. Macam mana yang kita katakan yang terjadinya di usus ni? Misalnya ada satu bahan yang kita panggil bahan karsinogenik ni, dia akan menyebabkan radang dalam tubuh badan kita, peradangan. Bila dia jadi peradangan dalam usus, dia jadi polip. Mula-mula polip lah, jadi macam bisul dalam usus. Banyak ni masalahnya. Ya, jadi macam mana nak buangkan karsinogenik supaya jangan ada radang, jangan ada bisul. Macam juga ada peradangan di sendi kita, sendi tangan, di sendi lutut, di sendi kaki. Gout itu peradangan. Jadi oleh sebab itu kali ini peradangan itu berlaku di dalam usus. Maka daripada peradangan itulah yang menjadikan dia polip usus. Polip itu akhirnya berkembang menjadi kanser usus. Hasil dia senang saja, dia susah nak buang air besar. Kenapa? Sedangkan baca Quran selalu. Ya, sedangkan kita telah pun menemui surah Insan ayat 17 ini, tapi kita tak tadabbur, tak fikir, tak zikir, tak fikir. Kita baca begitu saja. Kenapa Allah menyebutkan zanjabil ya di dalam Quran? Kenapa tak timbul pertanyaan tersebut? Yang kedua, sesuatu yang Allah sebut dalam Quran ini, Masya Allah, dalam mukjizat itu Allah cerita tentang satu daripada herba namanya zanjabil. Pasti ada kehebatannya. Di mana Nabi kata penyakit itu berasal daripada perut, termasuklah usus-usus sebagainya. Jadi berartinya rawat di usus itu, rawat di perut itu, nescaya sihat dah tubuh badannya itu. Minum setiap hari zanjabil. Tapi ingat, jangan banyak. Jangan banyak. Sekira-kira macam yang Pak Haji tunjukkan tadi. Cuba, kemudian kita minum. Bismillah. Enak sekali. Tidak ada rasa pahit dan ada tajam sikit-sikit. Sangat enak. Dia tak boleh mendatangkan iritasi. Ya, itu yang paling penting sekali. Jadi oleh sebab itu, bilalah perut kita ini pun kena ingat juga. Bila kita suka makan benda-benda yang pedas, ya, benda-benda yang pedas, benda-benda yang asam. Bila kita makan benda-benda yang asam, yang tajam, yang perut kita ni, dia jadi luka. Bila jadi luka itu, itu bimbang. Tukar lambung, luka, gastrik dan sebagainya. Jadi pada ketika itu, masuklah bakteria. Virus akan menyerang itu, maka terjadilah dia penyakit di dalam usus tersebut. Baik. Jadi oleh sebab itu, maka kita juga tak boleh ambil terlalu banyak. Sebab apa kita tak boleh ambil terlalu banyak? Nanti dia akan mengurangi mukosa. Sebab jahe zanjabil ini dia akan menghilangkan mukosa di dalam lapisan perut kita. Mukosa itu perlu lapisan mukus perlindungan kepada usus itu sendiri, perlu kepada perut itu sendiri, perlu mukus itu. Sama juga orang yang ada masalah mukus di paru-paru, COVID-19. Bila dia ada mukus tak pecah, maka dia nafas makin pendek. Dan sakitnya seperti ditikam, seperti dicincang pedang, tapi tidak mati. Sakit, ya Allah, sakitnya ya Allah. Sebab apa? Oksigen tak boleh sampai sebab ada banyak mukus. Apa dia herba yang boleh menghilangkan mukus?
yang boleh menghilangkan mungkus dalam tubuh badan kita ini ialah zanjabil, yakni halia. Allahu Akbar. Alangkah tingginya pengobatan Islam ini. Pernah dahulu yang diceritakan oleh Abu Sa'id Al-Khudri, hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri diceritakan oleh Abu Naim, cerita Raja Bazantin telah menghantar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu bekas, ya kita katakan menghantar kepada Rasulullah zanjabil. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi semua orang satu, termasuklah diberi juga kepada yang merawikan hadis ini. Dia kata aku pun dapat juga satu. Jadi nak bagi tahu bahawa zanjabil ini telah digunakan sejak daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah diperkuatkan dalam surah Insan ayat 17. 17. Kenapa 17? Oh subhanallah tuan. Kita solat subuh 2 rakaat, campur dengan zuhur 4 jadi 6, campur dengan maghrib 3 jadi 9, campur dengan isyak 4 jadi berapa? 9 campur jadi 14. Betulkah? Campur dengan 4 jadi 13. Jadi 13. Ya 13. Zuhur, asar 13 campur dengan 4. Tadi zuhur, asar, maghrib, isyak. Ya, jadi semua berapa belas? Satu hari berapa rakaat? 17 rakaat. Ingat, mudah saja cara nak ingat. Cara diingat dia mudah saja, iaitu surah Insan tentang diri manusia. Ayat yang ke-17. Cerita pasal zanjabil. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu bila kita membuat pengkajian tentang zanjabil ini, kita mendapati dia banyak lagi. Apa dia antaranya? Pertama sekali, kalau kita belajar dalam ilmu herba, kalau bagaimana nak membuat herba lain berkesan. Semalam Pak Ji dah cerita dah bagaimana nak buat herba lain berkesan. Ambil madu lebah. Cara nak bagi herba berkesan, al-hijamah, bekam. Salah satu cara untuk mendapatkan herba yang berkesan di dalam kita mensinergikan herba untuk keberkesanan yang lebih tinggi, kita guna zanjabil, guna halia. Bila kita minum halia, sesuai apabila usus kita itu, usus kecil, usus besar itu bersih, maka penyerapan zat-zat nutrisi itu di usus kecil itu akan jadi sempurna. Jadi oleh sebab itu herba akan menjadi lebih berkesan. Ya, jadi alhamdulillah kalau di Indonesia kita ada satu produk, ya, kalau tak salah Pak Haji namanya Zinjira, ya, kalau tak salah, ya. Satu produk yang kita jual alhamdulillah yang menggunakan daripada zanjabil, Zinjira. Masya Allah. Ini satu yang baik supaya jangan ada mukus dalam tubuh badan kita. Masya Allah, ya. Jadi ingat surah Insan ayat yang ke-17 cerita pasal zanjabil. Baik, yang keduanya zanjabil bagus juga. Yang ketiganya ialah untuk orang yang menghancurkan bakteria dan juga parasit di dalam perut kita, dalam usus kita. Bakteri dan juga parasit. Cacing. Masalah cacing. Cacing ni pun banyak panjang lagi ceritanya. Ya, orang yang banyak cacing termasuk orang perempuan, kalau banyak cacing dia jadi penyakit keputihan. Atau dia jadi ulcer. Itu di antaranya. Kemudian begitu juga orang laki-laki, dia boleh sampai kepada serangan jantung, kanser daripada telur cacing. Dia jadi racun. Ya, boleh jadi sis kepada perempuan juga. Jadi oleh sebab itu kadang-kadang, ya, masalah sis, fibroid, ya, sis, fibroid dan kanser kita rawat dengan menggunakan halia. Tetapi halia ini kalau di Indonesia yang disebut sebagai temu. Temu apa? Orang panggil temu mangga. Temu mangga. Masya Allah, temu mangga itu kalau kita makan macam ni, rasanya macam mangga. Macam buah mangga muda.
Temu mangga itu digunakan untuk semua jenis kanser, termasuk kanser payudara, kalau orang lelaki kanser prostat. Sebab apa? Zanjabil ni halia biasa pun dah jadi ubat untuk kanser, untuk karsinogenik. Apatah lagi kalau kita gunakan temu daripada temu mangga, lagi bagus. Itu boleh kita lihat dalam pengkajiannya, kerana dia juga termasuk di dalam kategori halia temu ini. Ya, Masya Allah. Baik, kemudian seterusnya tentang cacing. Kita ni jarang sekali membuat kajian. Kalau banyak cacing dalam badan kita, yang pertama, orang lelaki boleh hipotensi. Yang kedua, kalau banyak cacing dalam badan kita boleh jadi masalah kanser di hati. Yang ketiga, kalau ada banyak cacing dalam tubuh badan kita ini, jadi seriawan. Dia jadi candida. Candida albicans. Candida ni seriawan lah. Kalau orang perempuan, candida keputihan. Jadi kalau banyak cacing ni, macam Pak Ji sebut, ada ketumbuhan-ketumbuhan, polip timbul dekat rahimnya, banyak permasalahannya itu. Jadi macam mana? Minum air halia saja, Pak, Ibu, minum air halia saja. Kalau ada temu mangga, Masya Allah, potong temu mangga, minum setiap hari dengan izin Allah. Ya, bagi kanser cervix, kanser ovari, ya kita katakan, bagi minum semuanya itu, minum air halia setiap hari. Kalaupun nak makan bajakah kah, syak katilak kah, air halia jangan tinggal, sebab dia bertindak mempercepatkan penyerapan. Itu yang Pak nak sebutkan. Yang seterusnya ialah dia juga untuk kolesterol. Orang cepat marah, cara nak turunkan cepat marahnya tu minum air halia. Ya. Sebab apa ya? Sebab dia adalah anti pembekuan darah. Anti pembekuan darah. Berartinya darah kita bila sudah usia, macam Pak Ji sebut, bila usia kita mula meningkat ke arah kecenderungan di hari senja kita, kepekatan darah kita semakin kental. Macam mana cara nak mengencerkan darah tanpa mengambil ubat pengencer darah? Banyak orang ada hipertensi, ada darah kental, ada masalah jantung, mereka makan ubat pengencer darah. Betul kan? Padahal ubat pengencer darah itu adalah zanjabil. Jadi oleh sebab itu, mereka yang telah menggunakan ubat pengencer darah, boleh tak ambil zanjabil? Tak boleh. Tak boleh. Nanti akan jadi bleeding, pendarahan, terlalu encer. Sama juga orang yang menggunakan ubat pengencer darah, ubat untuk pencair darah, dia dibeli, diambil di farmasi ataupun dengan doktor. Boleh tak ambil dengan bawang putih? Tak boleh. Herba galis tak boleh. Sebab galis itu adalah untuk mengencerkan darah. Boleh tak ambil dengan kapsul mengkudu? Tak boleh. Sebab mengkudu itu juga antikoagulatan darah. Tak boleh. Jadi oleh sebab itu, maka apabila kita sudah meningkat begini, kolesterol tinggi, hipertensi, masalah jantung sakit, maka kerap-kerap minum air daripada zanjabil. Sebab dia adalah untuk mengencerkan darah. Dia untuk menurunkan kadar kolesterol. Jadi oleh sebab itu, alangkah tingginya pengobatan ini. Dan subhanallah, dia juga adalah untuk pemecah pembungkus lemak kepada virus. Virus ini masalahnya bila dia masuk ke dalam tubuh badan kita, di kelilingnya itu dia buat mukus. Dia buat mukus. Dia buat macam satu pembungkus lemak dan terdiri daripada lemak tu. Jadi virus ni dia protect dirinya supaya tak boleh sampai obat-obat. Tapi minum zanjabil, luruh semua pembungkus lemak pada virus, matilah virus tersebut. Masya Allah, Masya Allah.
Alangkah baiknya kalau seluruh orang di Malaysia, di Indonesia, di Thailand, di Brunei, di Singapura, di seluruh, di Vietnam, di Kemboja, di seluruh negara Nusantara, seluruh dunia tahu tentang surah Insan ayat 17. Alangkah baiknya dalam suasana COVID-19 ini. Allahu Akbar. Kadang-kadang kita cari ubat tu di atas gunung, sedangkan ada di dapur rumah kita aja. Kadang-kadang kita cari ubat tu terkejar-kejar. Oh, aku ketakutan lah Pak Haji, stres. Sudah duduk dalam rumah ni tak keluar-keluar. Ya Allah, kalau keluar kena tangkap pula. Sebagainya, kena bayar lagi. Wangnya pun tak ada, ditangkapkan lagi. Nak bayar di mana? Ya, kenapa nak keluar rumah? Aku cari obat. Sama juga orang kata, apa yang kamu buat atas bumbung rumah ini? Dia kata cari. Cari apa? Unta yang hilang. Kamu cari unta yang hilang di atas bumbung rumah. Bagaimana? Anak boleh jumpa unta bukan di atas bumbung rumah. Sama juga. Kemana kamu ikan ni? Berenang ke hulu ke hilir, ke hulu ke hilir, ikan dalam air. Kita pun bertanya, hai ikan, kemana kamu nak berenang dalam air ni? Dia pun jawab, cari air. Astaghfirullahaladzim. Cari air? Kamu kan berenang dalam air. Dia kata kamu pun manusia, sama juga. Lari ke sana mencari antivirus, ketakutan sebagainya. Ya, pasal apa? Kan halia itu ada bumbu rumah kamu, di dapur rumah kamu. Itulah ubatnya. Kenapa kita nak mempunyai ketakutan yang sangat-sangat? Sebab nanti virus itu dia hanya bungkus dia dengan lemak yang tak boleh pecah. Itu saja. Kalau dia pecah, pembungkus tersebut dia mati. Jadi tujuannya kita ambil pasak bumi nak bagi pecah. Tujuannya kita ambil SC2 nak bagi pecah. Tujuannya kita ambil embun pagi itu untuk bagi pecah. Tapi ada tak lagi bahan lain pemecah dia untuk dia cepat mati? Ada. Apa dia? Halia, Zengira. Oh, dia sama Pak Hasrul. Pak Hasrul pastikan stok banyak, ya. Ataupun kalau Pak Hasrul kata dah habis dah bapa-bapa Zengira kita ini sudah diorder orang, ya, order lagi banyak-banyak, buat lagi. Kalau dia kata dah habis dah, cari saja jahe di belakang rumah saja. Pergi tumbuk, minum, anak beranak, keluarga setiap hari minum. Nak minum air zajab ini. Jangan sampai tubuh badan kita jadi lemah. Baik. Apakah kita tidak akan diserang? Bila kita ambil itu, apakah kita tak diserang? Bapa, ibu, virus ini berada di keliling kita. Sekarang ni kita sudah tak tahu lagi siapa yang membawa virus. Kadang-kadang sekarang kita pun tengok teman-teman kita batuk, kita sudah ini tengok teman kita demam, sudah ada suuzon, sangka-sangka buruk. Allah, sesama kita, aku ni sakit di bahagian dada. Sakit di bahagian dada, padahal air minum banyak. Ya, air tak boleh keluar, minum banyak, sakit dada. Kerana apa? Kerana kita punya paru-paru itu terendam dengan air, tak kencing. Sebab apa? Ketakutan. Jadi oleh sebab itu, bukannya kita tak kena serang, kena serang. Bukannya kita bila kena hujan kita tak kena demam. Demam, tapi demam kita demam 1 hari. Orang lain demam 2 minggu. Itulah tandanya imuniti kita cepat cover. Kenapa imuniti kita cepat cover? Sebab kita minum zanjabil. Zanjabil itu ada di mana? Di dalam kitab-kitab perbuatan. Siapa? Di dalam kitab Al-Quran. Sebagai penawar. Allah menyebut Al-Quran diturun sebagai penawar. Pada ayatnya kita baca ayatnya dalam bentuk ilahiyah atau bentuk alamiah yang Allah sebut di dalam Al-Quran. Kenapa tak mau baca Quran? Kenapa tak mau tengok apa yang Allah sebut dalam Quran? Kalau kita sakit, cepat-cepat tengok balik kepada Allah. Ya, bila kita sakit, dialah yang menyembuhkan. Wa iza maritu fa huwa yashfin. Bila aku sakit, dia yang menyembuhkan. Siapa dia? Yakni Allah. Kalau Allah menyembuhkan, di mana ubatnya? Di dalam Al-Quran. Baca Al-Quran. Di mana? Surah manusia, surah Insan, ayat ke berapa? 17. Selesai.
Dengan izin Allah. Jadi apakah Pak Haji nak sebut kata zanjabil ni ubat untuk virus? Ya. Kalau begitu tak payahlah beli kopi radik. Tak payahlah beli itu. Ya, kalau sudah mampu dengan zanjabil, tak payah beli apa pun, tak payah beli zanjabil saja. Tapi kalau tubuh badan kita tu lemah, masih perlu pada nutrisi yang lain, masih ada ketakutan, ya kena ambil SJ2 pagi itu pun herba juga. Herba apa? Banyak orang tanya, herba apa? Adakah zanjabil juga? Tak boleh beritahu lah, itu rahsia lah. Nanti kemudian semua orang buat bisnes Pak Haji tak ada lah. Oh, jadi Pak Haji ni nak berbisnes sajalah, bukan nak tolong orang. Ya, nak berbisnes dan tolong orang. Kerana apa? Kerana dengan bisnes itulah kita dapat beri perkhidmatan untuk anak-anak belajar secara gratis. Ada hampir 300 orang. Tahun ini mungkin masuk jadi 500 orang di HPIC di Merapi. Bapa ibu sekalian, kalaulah tidak menjejaskan daripada amal ibadah Pak Haji dan amal ibadah bapa sekalian, bahawa kesemua jualan di Indonesia 100% digunakan untuk pembangunan di Indonesia, khususnya kepada HPIC Merapi dan juga di Aceh yang akan kita buka nanti. Ya, itu dia. Jadi Pak Haji cerita setiap hari ni suruh orang beli ni untuk diberikan kembali pada umat. Iya. Sejak bila? Sejak permulaannya HPA. HPA itu apa dia? Hanya pada Allah. Harapan paling awal. Bukan harapan paling akhir Pak Haji. Bukan, dulu. Sekarang paling awal. Ya. Harfa penama Al-Wahidah. Al-Wahidah, Wahid yang satu. Bukan anak Pak Haji itu nama Nur Wahidah. Ya, yang pertama, siapa pun yang pertama Wahid, Isnan, Salasa. Itu di antaranya. 1, 2, 3. Gitu. Jadi oleh sebab itu, maka pengobatan kita ini pengobatan berdasarkan kepada tip Nabawi. Kita merujuk, mengkaji, kita mendapat pencerahan dan kita mohon Allah Ta'ala berikan kita dengan limpahan ilmu nafi'ah, ilmu yang luas, ilmu yang diberkati, ilmu yang diamalkan, bukan ilmu untuk jadi jutawan. Oh, kalau begitu Pak Haji buat bisnes tidak ada cita-cita jadi jutawan. Pak Haji nak jadi jutawan, harus jadi jutawan, harus jadi kaya. Sekaya mana? Sekaya yang boleh. Untuk jadi apa? Dengan kekayaan itu, dengar Pak Haji sebut, sama tajamnya harta Khadijah dengan pedang Saidina Ali untuk dakwah. Sama tajamnya. Jadi sebab itu kita orang Islam, kita mesti kaya kan Pak Haji? Iya. Harus jadi kaya. Kenapa? Kaya hatinya supaya kekayaan yang ada harta benda itu berada di tapak tangan kita, mudah dibahagi-bagikan. Supaya jadi lahan ibadah kita kepada Allah. Kita pulang bawa kain putih ini saja, tidak ada poket, tidak ada saku. Tak tahulah kalau ada yang di tempat lain ada buat tempat kain orang mati tu letak saku untuk letak wang. Tapi kalau tempat Pak Haji, jauh perkataan Pak Haji, tidak ada saku. Pertama sekali tidak ada corak-corak. Batik kah? Ini batik apa kah? Batik diraja, batik keraton kah, batik tak ada. Putih semua, tak ada saku. Malah kita pergi begitu saja. Itulah Pak Haji, kita semua. Jadi kalau begitu, di mana harta kita? Harta kita yang sudah kita infakkan, yang ikhlas, yang mempunyai keikhlasan yang tinggi, iaitu menanam tak harapkan panen.
Berniaga tak harap untuk memperkayakan diri sendiri, berniaga untuk memperkayakan umat yang memerlukan. Kenapa tak bersama dengan Pak Haji? Berdosa Pak Haji, rasa Pak Haji kalau dah tahu produk ni begitulah perjuangannya, kalau tak bersama Pak Haji tu berdosa lah. Ada pula yang buat fitnah-fitnah itu, tak apa, Pak Haji dah maafkan semua saudara Pak Haji yang sudah terambil, yang apa sebabnya telah dimaafkan sempena Ramadan Al-Mubarak ini. Pak Haji juga minta maaf banyak-banyak. Tapi kuliah kita belum habis lagi ya, kuliah kita. Baik, okey, kalau begitu ya, zanjabil ini juga kita minum untuk osteoarthritis, sakit sendi. Pak Haji dah terangkan, ambil jahe halian ni, tumbuk, campur dengan gula merah, letak di tempat arthritis satu malam. Malam pertama sakit, malam kedua kurang, malam ketiga sembuh, la yughadiru saqama. Ataupun buat begini, minum. Orang yang penyakit arthritis, sakit sendi, osteoarthritis, orang sakit asam urat, asid urik, ambil yang ni. Kenapa orang sakit asam urat tak sembuh? Kenapa? Sekejap sakit asam urat. Pak Haji, aku ni bengkak lagi. Kenapa? Sakit asam urat di mana? Di lututnya. Bukan bulan lepas dah sakit dah asam urat. Dulu sakit di ujung jempol kaki, sekarang dah naik ke lutut Pak Haji, bengkak lagi sakit. Soalannya, kenapa sakit begini? Aku makan apa? Makan ikan sardin, makan ikan teri, ikan bilis. Aku makan daun kucai. Aku makan buah tomat. Itu sakit purin. Astaghfirullahaladzim. Kalau begitu kena pantanglah semua tu. Aku ni pantang berjumpa. Kalau aku jumpa aku makan, tak jumpa saja yang aku tak makan. Baik, kalau begitu boleh makan. Tapi ingat, setiap hari jangan tinggal air daripada zanjabil. InsyaAllah hilang. Purin akan hilang. Allahu Akbar. Dulu Pak Haji sebut tentang air nenas, hati nenas. Betul, hati nenas pun betul, air zanjabil betul. Jadi banyak kan herba-herba jadi obat. Kalau begitu, bagaimana kita nak jual gamak emas Pak Haji? Kalau kita cerita banyak cerita obat-obat sendiri ni, kita nak bisnes siapa? Orang tu dah tak beli obat kita. Tak mengapa. Tak beli obat kita tidak jadi masalah. Jangan sampai ketika kita tidur saudara kita sakit. Jangan sampai begitu. Ketika kita sedang tidur enak-enak, saudara-saudara kita sedang menangis kesakitan asam urat. Kenapa? Sebab dia tak dengar kuliah Pak Haji tentang zanjabil. Itu salah siapa? Salah Pak Haji atau salah orang yang tak dengar? Jadi salah orang yang dengar. Kenapa pula? Kenapa salah orang yang dengar kuliah Pak Haji, orang lain yang sakit? Sebab dia tidak like, tak share. Jadi salahnya kerana tak like dan tidak share. Jadi kesalahan kepada ibu, bapa yang tengok, yang dengar kuliah Pak Haji ni, dia tak mau share, dia tak mau like kepada orang. Itu kesalahannya. Dia sanggup lihat saudara-saudaranya sakit, biarkan. Ya, biarkan katanya. Okey, baik. Kemudian seterusnya, herba ini, herba yang hangat badan kita. Kalau untuk flu, untuk batuk, inilah ubatnya. Sebab batuk itu dingin, flu itu dingin. Ya. Dan orang yang ada mual-mual itu juga adalah dingin. Masya-Allah. Jadi oleh sebab itu maka ada satu lagi yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, ialah dia juga adalah untuk apa? Untuk kita gunakan ini untuk infus. Macam mana infus ni? Infus tak faham pula ya. Hari ni tak ada pisau pula. Tak mengapalah, bayang-bayangkan sajalah. Bayang-bayang. Ini potong. Ya, setelah potong masukkan ke dalam gelas, letak air. Air biasa saja. Air panas kah? Air panas jadi begini. Air biasa saja, rendam yang dipotong-potong itu namanya infus. Bila kita rendam begitu, kita minum dia pada waktu sore. Rendam pada waktu pagi, minum pada waktu sore. Itu namanya infus. Atau rendam hari ini, minum pada besok pagi. Itu nama infus. Infus daripada
zanjabil, potong, masuk. Setelah kita bagi infus itu, dia bagus untuk semua jenis penyakit yang kita sebutkan tadi. Jadi artinya penyediaan zanjabil ini boleh kita potong-potong, boleh kita parut dia, boleh masuk dalam air hangat, boleh masuk dalam air dingin, masuk air hangat jadi teh air seduhan daripada zanjabil, masuk air dingin dia jadi infus, masuk dalam minyak dia jadi minyak untuk arthritis, minyak untuk sendi, untuk sakit-sakit yang dingin sebagainya. Kalau kita masukkan lagi dia, ya, dengan dicampur lagi dengan lainnya, Masya Allah, dia jadi satu minuman yang sangat menarik yang kita sebut sebagai zinjira, ataupun satu produk yang kita keluarkan khususnya di Indonesia. Jadi kalau di Malaysia, di mana pula produknya? Sudah tentu produk Malaysia ialah kopi radik jahe. Bukan, kopi radik halia. Kopi radik halia. Jadi kalau begitu, bolehlah kalau kita ambilkan kopi radik kita beli itu kopi radik black radik ke kopi radik kuka itu, kita potong, bolehlah kita masuk dalam minuman kopi itu. Boleh. Itu yang terbaik. Jadi oleh sebab itu, jangan tinggal ini. Satu minggu paling korang 10 hingga 20 kilo yang kita ambil. Baru tubuh badan kita sentiasa warm. Bila warm, darah kita itu dia tak akan jadi mengental. Jadi oleh sebab itu, maka itu yang Pak Haji nak sebutkan. Dan satu lagi, sebelum Pak Haji membacakan ini, ya, Pak Haji nak pesankan bahawa orang yang macam mana, ya, orang yang tak boleh ambil zanjabil banyak-banyak ni, minum-minum ni, orang macam mana? Yang pertama, orang yang ada darah tinggi yang mengambil ubat namanya beta block. Ubat darah tinggi ni ada ubat diuretik, ada ubat jenis kategori beta block. Beta block ni ialah dia mencairkan darah. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang ambil ubat antikoagulatan, yakni anti darah beku, ubat pencair darah pun tak boleh. Yang ketiganya, orang yang mengambil insulin. Insulin tu apa? Insulin tu untuk kencing manis pun tak boleh mengambilnya. Bukan tak boleh ambil seterusnya, tak boleh ambil macam mana kita ambil rutin, kita ambil minum dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu kita kena ingat betul-betul. Dan ada ketikanya orang yang ada masalah yang mengambil ubat-ubat hospital antihistamin. Tapi kalau dia ambil ubat herba sama herba boleh. Dia tidak jadi kontradik. Tetapi kalau herba dengan ubat anti pencairan untuk anti pembekuan darah, ubat antihistamin, herba jahe ini jangan diberikan. Itu yang Pak nak sebutkan. Ya, itu di antaranya. Dan juga ada satu lagi, jahe ini kita tidak boleh kita mencampurkan dia dengan yang bersifat aromatik yang lebih tajam. Misalnya apa? Kita campurkan dia dengan bunga cengkeh. Tak boleh. Jahe boleh guna bunga cengkeh campur, tapi jangan terlalu banyak. Kalau banyak tak boleh. Dia jadi iritasi. Jahe campur bawang putih, dia jadi iritasi di dalam perut. Jadi oleh sebab itu, ketika kita nak campur sesuatu campuran itu, jangan pandai-pandai buat sendiri. Boleh kita gunakan, boleh macam Pak Haji sebutkan, campur jahe, campur bunga kulit kayu manis, campur sikit bunga cengkeh, boleh, tapi kadarnya sedikit. Ya, sedikit, lalu kita tuang air gitu. Tapi kalau kita buat, kita ambil ekstrak daripada cengkeh, ekstrak apa ni, itu tak boleh. Kalau hanya sekadar campur-campur begitu, tuang air panas, itu boleh, sebab dia keluar pun sikit macam ini. Tengok ya, tengok ini. Kalau yang ini pun kita ambil minum, tak terasa. Bismillah. Cuba kita rebus, pahitnya luar biasa. Pahitnya luar biasa. Jadi itu yang Pak Haji nak sebutkan. Dan Pak Haji juga pada hari ini nak bacakan orang yang mendapat cabutan bertuah pada minggu yang kedua, ya. 3 orang daripada Malaysia dan 3 orang daripada Indonesia. Mereka yang Pak Haji sebutkan ini, bolehlah mereka yang paling banyak share, yang like, yang share kepada teman-temannya. Bagus mereka ini, bagus sekali.
Termasuk bapa ibu pun bagus juga ya. Jadi minta tolong sharekan sebab setiap minggu kita akan membuat dia pencabutan ini. Baik, ada yang bertanya Pak Haji sebentar tentang orang hamil macam mana Pak Haji? Boleh makan tak zanjabil? Boleh, tapi jangan banyak. Orang yang nak buat operasi, nak buat operasi seelok-eloknya janganlah. Sebab apa? Takut macam juga orang hamil ya, orang hamil kalau dia makan banyak-banyak nanti ketika dia nak bersalin nanti darah jadi bleeding, pendarahan. Sama juga dengan orang yang nak operasi, takut jadi pendarahan. Ya, sama macam orang ambil omega 3 lah. Tapi kalau ambil sikit-sikit macam Pak Haji buat macam ni, minum tu, itu tidak jadi permasalahan. Cabutan bertuah bagi Malaysia, bagi orang-orang di Malaysia ialah Kak Satirah ya, Kak Satirah. Begitu saja yang diberi bersama Pak Haji. Mohon Kak Satirah hubungi lagi dengan admin kita ya, Cik Asilah ya. Ada nombor yang diberikan itu Kak Satirah ya, dari Malaysia, dan MHI Ilham. Ni barangkali MHI Ilham ni ya, nama syarikat ke apa sebab. Dan juga tahniah kepada Alin Maslina Ali. Tahniah ya kerana mendapat hadiah daripada program ini. Hadiahnya ialah 2 pouch kopi Black Radic yang akan dihantarkan. 2 pouch ni. 2 pouch ni 50, 100 tu hadiahnya. Begitu juga di Indonesia akan dapat 2 pouch daripada kopi sama ada Radicku ataupun datang daripada Black Radic juga. 2 pouch yang kami akan hantar. Yang pertama ialah Muhammad Rasikuna fil ilmi. Tu dia. Muhammad Rasikuna fil ilmi. Sila hubungi dengan kita ya, dengan admin kita, hantar nanti mesej-mesejkan, nanti kita akan hantar, dapatkan address, nanti Pak Asrul akan hantar nanti insya-Allah. Kemudian seterusnya Fanti Lanama. Fanti Lanama. Fanti yang tidak ada nama. Lanama. Sekarang ni banyak orang dah boleh cakap Arab. Dia punya ya. Dia pergi dekat kedai tu, dia nak beli mas itu, dia tanya, "Mas muka." Mas muka ni, mas muka. Dia kata, "Api tanya kat orang tu ahli bahasa. Pak, mas muka tu siapa nama engkau? Siapa nama kamu?" Begitu juga dengan Fanti Lanama ya, Fanti Lanama, insya-Allah ya, maaf ya Pak Haji hanya bersenda gurau saja. Jadi Fanti ya, tolong buat tuntutan. Begitu juga Izwar Bekam. Izwar Bekam. Jadi insya-Allah bagi kumpulan yang mereka mendapat hadiah ni, tahniah dia Pak Haji, terima kasih ya. Sebenarnya Pak Haji kerana banyak share banyak lagi boleh menang lagi ya. Masya-Allah. Orang lain kalau nak dapat hadiah ya, like dan share banyak-banyak. Kami meneliti selama 1 minggu ya, satu minggu kita menelitinya. Baik. Alhamdulillah, itu saja yang rasanya yang Pak Haji nak sampaikan ya. Tadi ada sikit Pak Haji sentuh tentang temu mangga ya. Temu mangga ni paling baik kalau orang ada masalah prostat, orang lelaki ada masalah prostat. Ingat sampai bila-bila. Nanti bila sampai waktunya, insya-Allah Pak Haji akan memberi ulasannya bagaimana ya. Jadi oleh sebab itu, kalaulah kita ada kanser, tolong dengar sikit lagi Pak Haji nak akhirkan ni. Tolong orang Indonesia ya, tolong dengar. Orang Malaysia juga tolong dengar. Orang Thailand, orang Kemboja, orang Vietnam, sahabat kita di Vietnam, orang daripada Filipina, Singapura, tolong dengar Pak Haji nak sebut ni. Jangan lupa temu mangga. Terima kasih. Jumpa lagi. Kalau ada kanser, temu mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.